Assalamualaikum. Nama saya Nurani Shailin Nakila dari 6 Seroja. Sains Tahun 6, Jenis-Jenis Mikroorganisma. Tahukah anda terdapat 5 jenis mikroorganisma? Fungi, protozoa, alga, bakteria dan virus. Kulat, ada fungi yang boleh dilihat dengan mata kasar. Yeast, mukor, penicillium, dan ada fungi yang hanya boleh dilihat dengan menggunakan kanta pembesar atau mikroskop. Protozoa hidup di habitat yang berair seperti kolam, tasik dan sungai. Amoeba, paramecium. Alga ialah mikroorganisma yang mempunyai sifat tumbuhan. Fitoplankton, spirogyra. Bakteria merupakan mikroorganisma yang sangat kecil, wujud dalam pelbagai bentuk, saiz dan warna, terdapat dalam pelbagai persekitaran. Virus merupakan mikroorganisma yang paling kecil, hanya dapat dilihat di bawah mikroskop, boleh hidup dalam badan manusia. Virus HIV/AIDS dan Corona. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.